Woi, lagi santai kawan. Okay, kalau kau tengok sebelum ni kereta aku dia agak gayat lah, atau orang panggil 4x4 kan. So baru ni aku baru hantar kereta aku ke Narok sebab dia nak potong lagi belah dalam tu. Sebab sebelum aku bawa wide body, bangla tu dia tak potong habis tau, besi dalam tu. So kereta aku tak boleh nak rendah lagi. So aku hantar ke Narok bagi dia potong lagi body belah dalam tu, tapi dia tak kacau belah fiber aku tu. And then dia rendahkan lagi kereta aku. So sekarang kereta aku dah rendah lah and lagi handsome. Tapi bila aku tengok belah depan, rasa macam something wrong lah, macam ada benda tak cukup. So hari ni aku dekat Acik Flow SI. Sekarang ni aku nak buat lip belah depan. So nanti lah kejadian dia macam mana rupa dia. Okay guys, alhamdulillah kereta aku finally dah siap. Kan nampak gepak tu ada lip depan. Nampak lagi time and tag punya look lah. Handsome guys. So lip ni memang nampak kereta aku lagi wide body lah. Front end dia memang jahat tu. Dan macam aku cakap tadi kan, kereta ni dia dah rendah. Ni Narok dah rendahkan. So depan tu macam dah tak boleh masuk jari lah. Dan belakang pun dia dah rendahkan. So overall kereta ni nampak lagi jahat lah. Okay, ni view dia dari belah belakang. Belakang pun memang aku dah pernah ada diffuser. Tapi aku rasa GT Wing ni aku macam nak kena rendahkan sikit. Lepas tu nak kena lebarkan lagi. Sebab sekarang nampak macam body nampak kotak. Sebab kereta ni dah wide kan. Tapi dia punya wing tak cukup lebar. Nampak tak? So mungkin kena lebarkan sikit sampai area pintu ni, area body ni. Apa pendapat korang? Cuba komen sikit. Patut aku tukar wing yang lebih panjang dan lebih lebar?